Assalamualaikum, selamat petang. Saya Rafael daripada grup Gangstar. Hari ini program kita melawat yang tu ni satu majlis perkahwinan sahabat kita Cik Suhaimi di Kajang. Betul. Kajang. Di Kajang. Inilah. Ini daripada apa ni? Ada yang daripada apa? Supreme. Kenalkan dulu. Kami daripada Heboh Gangsta. Jadi apa ni, sama-sama menyantuni sahabat kami di Kajang ni. Kenduri kahwin lah. Kenduri kahwin. Kenduri kahwin anak Ali kita. Dan apa ni, makanan dia semua memang special. Lauk nasi campur. Memang real. Memang mantap. Dan kemudian dia punya apa ni, pengantin dia tu adalah pengantin mix ya. Suami dia Cina, kalau tak silap lah. Isteri dia orang apa ni, Melayu lah. Jadi sekarang ni Malaysia dah hidup berpaduan lah. Berpikilan kaum. Berpikilan kaum. Nasib baik India tak ada nampak hari ni. So best. Itulah terbaik. Baik, insyaAllah. Terima kasih. Gaya tu dah ada. Nak tunggu kompang ya? Kompang ni. Adik, pergi bunyikan kompang ni. Yang jauh dan juga dekat, selamat datang kami. Hari ini kami punya aktiviti di rumah Cik Suhaimi sambutan apa sempena majlis perkahwinan anak dia lah. Okey, siapa-siapa yang nak join Gangsta Lady Bikers, tapi grup Fia ni edisi Kapcai tau. Mana Kapcai? Bawah 205cc saja kalau boleh lah. Kalau mana yang nak join. Okey. Sangat-sangat Kak Fia alu-alukan. Korang macam mana pendapat? Bagus. Boleh join. Boleh join. Terbaik. Kita ramai-ramai join. Kasih meriah. Saya tengah, saya masih lagi mencari Lady Bikers untuk inilah edisi saya Sri Kapcai ni. Korang tolong tau, tolong cari. Kalau nak masuk dekat mana kita nak register? Kita ada apa dalam WhatsApp ada, apa telefon ada sebenarnya. Korang boleh cari dalam tu, nanti akan keluar. Dalam Facebook pun ada juga ni? Ada dalam Facebook pun ada. Jangan lupa. Ada. Tolong ya carikan ni kalau boleh. Kita nak menambahkan ahli lagi. Nak bagi meriah sikit. Okey, kepada yang di luar sana, yang sudi sangat nak join grup saya, grup Kak Fia Gangsta Lady Bikers, sangat Kak Fia lalukan. Tak payahlah, korang tak payahlah malu-malu sekan-sekan. BM Kak Fia je. Okay? Program-program kita kan? Banyak. Program takat ni, alhamdulillah, boleh kata tiap-tiap bulan keluar daripada Selangor lah. Memang jauh. Bulan depan kita ke Gunung Lang, Perak. So jemputlah siapa yang berkelapangan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami daripada Havoc Gangsta. Daripada Selangor punya. Ada yang ada di tempat lain juga lah. Kami jemput lah kalau boleh ahli-ahli kita ni ramai. So kita jemput semua ahli-ahli beri support kepada kawan-kawan kita yang buat satu majlis sekiranya diadakan akan datang. InsyaAllah. Ya. InsyaAllah. Mudah-mudahan kita dapat meramaikan lagi dan menambahkan lagi ukhuwah kita. Menambahkan lagi. Mana-mana yang ingin nak join kita, guest star ni boleh contact dalam jumpa admin lah. Jumpa admin. Kat FB pun kita ada, FB, TikTok pun kita ada. TikTok pun ada. Semua ada. Ya. InsyaAllah. Memang star, best. Guest star terbaik. Assalamualaikum, selamat petang. Okey, kita daripada Gangstar Group Bikers ingin apa? Menjemput teman-teman kita, tak kira umur. Tak kira umur. Tak kira jentera yang macam mana, besar, kecil, boleh join dalam grup kita. Tak kira bangsa, India ke, Bangla ke. Bangla boleh kan? Boleh. Mana apa-apa kaum pun boleh join kita. Laki perempuan boleh join. Betul. Motor kapcai ke, super ke, super bike ke, mini bike ke, boleh belaka. Join je. Dan kita nak ukhuwah kita sama. Yeah, kita satu Malaysia. InsyaAllah. Best. Ini abang kita telefon Nokia kat ni. Baik. Selepas hujan, tangisanku sudah berlalu. Jadi semua tinggal kenangan. Awan berarak mendung berlalu. Pelangi muncul selepas hujan. Saya Kak Fia daripada Gangstar Lady Bikers. Siapa-siapa yang berminat nak join Gangstar Lady Bikers, boleh call nombor saya 018-2958-856. Saya ulangi 018-2958-856. Okey, untuk Lady Bikers punya, dia syarat je mudah aje. Lebih kurang selepas 19 tahun sampailah nak ke pencen pun selagi mampulah, selagi daya, selagi larat nak larat bujang ke dah kahwin boleh, tak ada masalah. MJ boleh. Tak ada masalah. Okey, tak ada ni, syaratnya mudah saja. Yang penting korang active right, pandai dah biasa bawa motor. Okey, jiwa tu mesti kental ya. Kalau nak join Gangstar Lady Bikers ni, kita memang nak sangat yang macam tu lah. Kita tak mau yang dia slow-slow, kita tak nak. Kita nak yang active right. Okey. Okay. Yang strong lah. Ya, yeah, kita nak yang strong. Tak mau nangis-nangis. Sikit-sikit nangis, sikit-sikit nangis. Kita like. Tak nak. Okey. Kalau tertinggal pun insya-Allah tak adalah. Dekat ni kita kita lah mana luar daripada selalu kalau tertinggal tak boleh menangis ya? Tak ada. Alhamdulillah belum ada yang pernah tertinggal walaupun kita bercampur sisi kan, sisi besar. Sebab syarat utama motor untuk kira Lady Bikers ni dia dalam 250 sisi aja. Tapi kalau yang mana yang lebih daripada tu nak join pun insyaAllah tak ada masalah, kita terima. Tapi bila ride tu sama-sama lah, orang kata pergi sama, balik sama, itu yang penting. Okey,
Jangan lupa call saya 018-2958-856. Okay, bye. Assalamualaikum.